Ada yang perlukan bantuan add ke? Mesin ni. Thank you. First of all, nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada yang dah pun membeli produk Fudgy Brownies Premix. Jadi nak tahu macam mana cara nak buat dia? Jom kita tengok. Cara-cara dia sangatlah senang. Mula-mula korang kena buka dulu packaging ni kalau tak nak buat brownies macam mana. Ya dok. Dalam packaging ni akan ada kita punya premix dan juga tada, kertas minyak dah sediakan untuk korang. Jadi orang tanya coklatnya di mana? Coklatnya dah dalam premix tu dah. Bahan-bahan yang kita perlukan hanyalah 2 bahan add-on sahaja. Okey, mula-mula sekali kita kenalah potong dulu dan masukkan semua bahan ni dalam satu je periuk. Sebab apa? Tak nak korang membazir buang masa, penat nak cuci periuk, cuci mangkuk semua. Jadi senang macam ni je. Lepas korang dah tuang dah kita punya adunan bahan kering ni, sekarang korang letak 2 biji telur pakai grade A. Kalau grade B, cadangkan korang guna 3 biji telur. Dah letak telur, pastikan korang adun sampailah sebati ataupun sampai kita punya bahan kering tu dah hilang dari pandangan korang. Dah sebati dengan telur tu tadi. Oh, jangan lupa pakai wooden spoon ataupun senduk kayu ataupun sudu ataupun spatula saja. Tak perlu pakai whisk. Dah hilang daripada pandangan bahan kering kan? Sekarang masukkanlah butter kita. Gunakan 125 gram unsalted butter. Pastikan tips dia dekat sini, kena make sure all your butter is at room temperature ataupun suhu bilik. Dan kacaulah sampai sebati. Itu sahaja, senangnya amat nak buat brownies ni. Okey, lepas tu kita masak dia dengan api yang paling perlahan. Sebab Ed tak nak korang masak telur. Ed nak korang hanya cairkan coklat dan juga butter. Jadi pastikan masa korang gaul-gaul ni ataupun masak coklat dan butter ni sampai cair, pastikan korang kena sentiasa ataupun consistently stir. Gitu. Jangan nak time ni lah cuci pinggan, time ni lah nak sapu lantai ke apa, lap ke apa, tak ada. Fokus satu je dekat sini. Sampailah dah likat sikit dan dah cair coklat dengan butter. Nampak tak? Okey. Kalau korang perasan dekat situ, punya adunan very a bit watery, tapi tak watery sangat ala-ala manja likat-likat gitu kan. Tapi yang penting tak menggerutu. Macam mana nak tahu kalau adunan tu tak jadi? Adunan tu tak jadi kalau adunan korang menggerutu dan itu bermakna telur korang dah masak. Kita nak macam tu. Jadi untuk loyang, guna loyang 8 inci. Itu adalah loyang ataupun saiz yang sesuai dengan kertas minyak yang dah bagi dekat korang. Tapi terpulang kalau korang tak nak pakai pun tak apa. Untuk nak alaskan ataupun nak bagi minyak dekat loyang ni supaya kita punya brownies tak melekat, gunakan cooking spray. Kalau korang tak ada cooking spray, boleh je nak sapu butter. Sebenarnya sapu butter lagi sedap. Loyang dah siap, brownies pun dah siap. Apa lagi? Kita tuang. Kalau korang perasan, nampak tak punya adunan brownies semakin likat. Sebenarnya brownies, nak dapat brownies yang Fudgy, bila kita biarkan dia lama sikit dekat luar, korang akan dapat hasil yang lebih likat. Sebab itulah tips sebelum bakar, pastikan korang rehatkan brownies ni selama lebih kurang 30 minit. Jadi tuang semua adunan, jangan membazir. Jangan membazir. Gunakan spatula untuk bersihkan kita punya wooden spoon ataupun senduk kayu. Dan juga lagi senang ataupun lagi bersih untuk korang bersihkan periuk tu sekali.
Jadi sekarang apa lagi? Tinggal nak bakar dia dengan suhu 160 Celsius lebih kurang 30 hingga 35 minit. Apa-apa pun bergantung kepada oven masing-masing. Jadi jom kita bakar. Tada! Nampak tak kedutan dia tu? Rasa nak menari pula. Tapi inilah dia hasilnya menggunakan Fudgy brownies Premix daripada kita orang. Okey, nak tahu dah siap ke belum? Senang je. Gunakan lidi ataupun pisau yang korang ada. Cucuk dia dekat dalam. Bila tarik keluar, bersih. Maksudnya brownies dah masak. Apa lagi? Tinggal nak potong. Okey, dah terbalik kan? Nak terbalikkan sebenarnya pastikan korang punya brownies tu kena betul-betul sejuk. Barulah kita punya kedutan atas tu takkan tercabut. Jadi terpulanglah nak potong macam mana. Banyak ke, sikit ke. It's up to you berapa ramai nak makan. Jadi inilah dia hasilnya. So cantik. Nampak hasil kedutan dia dekat atas tu yang dikata paper like brownies tu. Lepas tu kalau nak bandingkan brownies dengan kek, senang sangat. Kalau kek, rongga-rongga udara dia lebih besar berbanding dengan brownies. Dan brownies ni kita tak perlu, kalau senang cerita, orang tak ada gigi pun boleh kunyah. Lembut dia dekat situ. Jadi apa lagi? Dah kongsikan cara dan tips nak buat. Korang kenalah buat. Selamat mencuba.